Rosalie, Ori mia. Dai, dai. Dai, dai. Tutto lì, ma dai. Dai, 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 dai. Tutto lì, ma dai. Lai, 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 lai. Lai, lai. Ori mia, ori, ori. Tak ada campur kan? Kencing manis, kolesterol, darah tinggi, jantung. Lai, lai. Angka juga lima lagi angka. Lai, lai. Juga lima lai. Lai, lai. Jus dari lima lah. Bagus. Bagus. Ori ni lah. Tak ada campur-campur. Ori. Ya. Lai, lai, jus lima, lai, jus lima, lai.